Kesan banjir 2021 jalan dari Empang Sepan Durian Sungai Buloh ke Kapu Heka Lakai untuk lalu bergerak daripada tempat asal dia. Lalu naik datang daripada atas sana. Itu ada Empang. Empang 90. Simpan durian. Lalu naik. Jabatan baru siap dibina. Tak sampai 5 bulan. Ini besi menyambung antara tapak dengan jambatan. Daripada Empang lawan sungai, kita boleh tengok lapisan sungai banjir, tempat banjir. Lapisan ini sungai Trian.